Kalau apa-apa terjadi, kena sampuk ke, kena badi ke. Bila Hari ambil keputusan nak bantu kat bidadari tu, hidup kita semua terjejas, Hari. Bukankah hari tu Mak dah bagi restu yang Hari boleh gali kubur? Hari lupa Mak cakap, Mak kasih restu bukan bererti Mak setuju. Ramai yang berhenti. Asal dah berhenti? Taklah, orang kata orang takut dengan jin-jin kat bidadari ni. Kepercayaan, ia sesuatu yang amat penting dalam kehidupan kita. Dari segi agama, dari segi prinsip, dari segi tabiat dan tata susila. Kepercayaanlah yang menentukan dan membantu kita membuat pilihan yang betul dari setiap sudut kehidupan kita. Tetapi, mempercayai sesuatu yang salah boleh memudaratkan. Lagi-lagi bila apa yang dipercayai itu ajaran yang bertentangan dengan ajaran yang betul. Apa yang mungkin membuat seseorang terasa terdesak hingga sanggup percaya sesuatu yang merosakkan akidah. Ni, ada makan ni. Kita bawa. Ni kau okey tak ni? Sari. Asal muka kau kerana semacam dia duduk luar kubur? Kau tengok benda tu. Ipin, jangan pegang Ipin. Ipin! Korang agak ni benda apa? Ini aku tak tahu sebab tadi aku gali macam biasa. Lepas tu, bila aku nampak benda ni, aku rasa tak sedap tu aku stop. Agak-agak korang siapa yang masukkan benda dalam kubur? Takkan arwahnya yang letak kan? Lah, mestilah. Maksud aku, siapa yang masukkan benda ni dalam kubur ni? Maybe ada orang nak khianatkan si arwah ni tak? Kau jangan pandai cakap Tapi kita tak buat apa dengan benda ni? Aku buka cek. Pin. Aku rasa biarkan je. Kita tak tahu entah apa benda ada dalam kain tu. Tapi kalau kita tak buka, kita tak tahu apa dalam isi benda ni. Kau buat apa macam ni je. Kita bagi benda ni kat orang yang lebih faham. Okey? Ri, ada jumpa benda apa-apa lagi? Macam benda apa Abang Lee? Yalah, macam botol yang berisi minyak ke, bungkusan-bungkusan macam ni ke. Tak, saya cuma jumpa patung ni je. Ni pun saya gali separuh je. Tak tahulah kalau gali lagi dalam mungkin banyak benda saya jumpa. Kalau jumpa apa-apa lagi, kasih tahu aku, okey? Benda ni apa ni? Taklah, aku tak pasti. Tapi mungkin benda ni terkena guna dengan amalan-amalan syirik, khurafat. Kalau jumpa benda ni jangan simpan tau.
Saya pegang pun tak berani nak simpan. Tak ah. Yalah. Dah. Sambung gali balik. Ni nanti abang disettle. Boleh? Okey. Jangan dia lama hujan ni. Nanti demam. Okey, Abang Lis. Pandailah cucu nenek. Wah, menanglah dia. Mak. Mak baru sampai, Mak? Dah lama dah. Dah makan? Belum lagi. Nantilah. Hari mandi dulu baru hari makan, Kenapa tak makan dulu? Hari dari bidadari, Mak. Mel, I mandi dulu. Okey. Nenek, Ira ada gambar nak tunjuk nenek. Dari recital Ira hari tu, Cikgu Ira printkan untuk kita semua. Nenek cakap nenek nak tengok kan? Naklah. Nenek belum sempat lagi tak tengok gambar-gambar tu. Pergi ambil sekarang. Mak, Ira tu nampak happy sangat, Mak. Sebab Mak datang hari ni tau. Mak tahu tak? Dari semalam malam sebelum dia tidur, dia cakap dia rindu sangat dengan Mak. Sampai dia harap dia dapat jumpa Mak dalam mimpi dia. Sampai gitu sekali? Tapi kan, Mak pun rindu sangat dengan dia. Sebab tu Mak singgah hari ni. Mak, bukan cucu Mak aja tau yang rindukan Mak. Tu, anak Mak yang tengah mandi tu, dia pun rindukan Mak. Mesti dia dah lega bila tengok Mak okey dengan dia kerja dekat bidadari. Siapa cakap Mak okey? Oh, Mak belum okey? Mak datang hari ni pun sebab Ira telefon Mak siang tadi. Kata dia rindu kat Mak. Sebab tu Mak datang. Tak sampai hati pula nak kecewakan dia. Nenek, inilah gambar-gambar dia. Cantiknya cucu nenek. Alah. Tengok tu dengan biola dia. Mel, betul lah apa you cakap. Pasal Mak, I selama ni fikir apa tau, Mak tak maafkan I. Tapi Yusuf cakap apa? Biarkan dia dulu, nanti lambat laun dia okey. Oh, satu. Lega betul rasa hati ni. Sebab apa tau? Tengok Mak dah okey. Lepas tu dia nak datang mak kita lagi. Kan? You okey ke tak ni? Okey. Tadi dekat kebun macam mana? Semua okey? Not exactly. I jumpa patung tadi kat dalam. Dalam kubur? Patung apa? Entah, patung kena balut dengan kain hijau. Ada orang letak kat dalam. You rasa-rasa orang yang letak patung tu nak apa Black magic. You tak takut ke kalau apa-apa jadi pada you? I tak nak fikir pasal tu semua, Mel. Okeylah. I penat lah. Penat semacam ni tadi gali kubur dalam hujan. Ni besok, I dengan Faizal ada meeting dengan Mr. Young dari Blackstone and Heath. Betul ke you okey? Tadi dekat kubur you tak minta Ustaz Fatah apa-apa? Air ke? Ayat ke? Ya, okey lah. Nanti tidur, bangun okey lah. Jangan risau. I cuma risaukan pasal you aja. I tak nak apa-apa jadi pada you. Benda macam gini tak boleh buat main-main tau. I know, tapi you pun satu. Jangan percayakan sangat benda macam ni. Okey? Alah, penat lah, Mel. Good night. Okay. Hari bangun. Hari, cepatlah. Kita kan ada meeting dengan Blackstone and Heath. Cepatlah siap. Nanti lambat. Hari. Hari.
Kak, nampak Syari tak? Kak? Mana ni? Bro, nampak Syari tak tadi? Tak ada, bro. Hari. Hello Faizal. Ya, Mel. Oh, Mel, Syari ada dengan you tak? Ya, Syari ada dekat rumah ni. Faizal, I don't think Ari can make it for the meeting lah hari ni. I baru nak go through dengan dia the presentation decks, the permits dengan the list of vendors for the fixtures lah. Dia demam lah Faizal. Demam panas. Demam. Ya. Ni dia terbaring ni. Nak bangun pun tak boleh. So macam mana ni? You nak I cancel je the meeting dengan Blackstone and Heath tu? Cancel meeting. Tak. Jangan cancel meeting. I tell you what. You give me some time. Kasih I settle Ari dulu. Lepas tu masuk office. Okay. Tapi Mas selalunya Syari yang present tau. Sekarang dia tak ada. Macam mana? About that, not to worry. I will take over the presentation sebab I ada all the information. Cuma kalau Mr. Yang tanya pasal vendors and permits, itu you nak kena handle, okay? Sebab cuma you dengan Ari je tahu pasal tu. Mel, I'm not sure if I can lah. I tak pernah berbual directly dengan Mr. Yang. Selalunya, Syari yang present. I support je. Faizal. I got to go. Bye. You okay tak? I bawa you pergi klinik Tak payah. Nanti I makan ubat yang ada. Lepas tu I rest. Tapi badan you panas tau. 39 degrees. Tinggi sangat. Jangan risau. I'm okay. You fokus meeting dengan Blackstone and Heath, okay? Betul. I tak sedap lah nak tinggalkan you seorang-seorang. Man, meeting tu important, man. Kalau you tak ada, I tak rasa Faizal boleh handle Mr. Yang. It's okay. You pergi. Kalau apa-apa nanti I call you. Okay. Phone. Apa-apa call I tau. Okay. You rest. Okay. Okay, bye. Bye. Ari sakit, Mak. Dia dekat rumah. Mel pula kena gantikan tempat dia meeting dengan klien. Mak tolong ambilkan Nira, Okey, apa-apa nanti Mak update Mel, okey? Terima kasih, Mak. Faizal. Kenapa dengan tongkat? Tak ada. Semalam dekat kubur hujan kan. Jadi tanah berat, kaki setengah-setengah sikit. Oh. Anyway, Syari macam mana? Dah bawa dia pergi klinik? Dia tak nak pergi klinik. Dia nak rest saja dekat rumah. Tapi dia muntah-muntah kan? Itulah. Bahang sangat badan dia. 39 degrees. That's very high. Tapi Syari memang macam itu. Dia jarang-jarang sakit. So, kalau sakit, teruk. Harap dia okey, Faizal, you okay? Macam tense saja. Tak tense, cuma nervous sikit lah, Mel. I pun tengah memorize notes ni. Takut nanti kalau Mr. Yang tanya apa-apa, I boleh jawab lah. Okay. Nervous is good. Sebab it keeps you alert. Tapi kalau nervous sangat Faizal, tak bagus. Sebab dia akan buat you menggelapar. So I suggest, you tak payahlah hafal ni semua, okay? Tapi Mel ada. Faizal, you dah buat projek ni dengan Ari since day one. I know you know everything about this project. So please, for today, I need you to step up. You nak kena yakin dengan diri you. Kalau you tak yakin dengan diri you, macam mana Mr. Yang and semua daripada Blackstone and Heath nak yakin dengan kita semua kan? So please, I know you can do this. I have faith in you. Back up. Yeah, let me help you. Mari. Come.
You belum keluar ke? Siapa tu? Siapa tu? Cepat! Aku kat rumah! Tolong aku! Tolong aku! Nenek! Nenek bapa kat sini. Mama mana? Cucu nenek ni. Jumpa nenek. Tak tahu nak salam, tak tahu nak peluk, tak tahu nak cium. Terus tanya Mama. Sorry lah, Nek. Alah, sayang cucu nenek. Mama kerjalah sayang. Papa sakit tau. Dia demam. Bapa sakit? Dia ke hospital ke? Taklah. Papa ada kat rumah tengah rehat. Ni, Ira dah makan belum? Belum. Nenek belikan burger, spaghetti ke nak tak? Tak nak ah. Papa kan sakit. Takkan nak makan burger atau spaghetti. Ni pandainya cucu nenek ni. Kalau gitu, nenek beli kentang. Nak? Kentang? Apa? Nenek ingat nak masak kentang goreng telur. Dulu kan kalau Papa sakit, itulah yang nenek selalu masakkan untuk Papa tau. Ira pun nak. Siapa yang sakit sekarang ni? Dah, mari kita balik okey? Okey. Nenek, Ira jumpa Papa. Ayolah, pergi. Papa! Papa! Ira dah sampai. Papa? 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 Ira? Ira, mana Papa? Tak tahu. Ira tengok kat bilik dan toilet dia tak ada. Tak ada. Kenapa berserak ni?
Entahlah. Kita ke mana? Nenek rasa kita pergi klinik kat sentral tu mungkin Papa ada kat sana. Kalau Papa tak ada, mari kita call Mama Hello. Well, that went better than I thought. Tapi stres juga, Mel. Nasib baik dapat jawab semua question daripada Mr. Yang tu. Selalunya Syari yang handle all the tough questions. Hey, you should be proud of yourself tau. Tadi semua soalan daripada Mr. Yang, you ada jawapannya. Thanks, Mel. Yakin dengan I. I memang selalu yakin dengan you. Cuma you aja. You nak kena start yakin dengan diri you sendiri. Ha? Oh, sekejap Hello, Mak. Sorry, Mel. Mak mengganggu tak? Tak, Mel baru aja habis meeting. Are you okay? Pasal ni lah. Arya ada telefon Mel tak? Dia ada cakap apa-apa? Tak ada pula. Kenapa, Mak? Mak balik tadi. Ari tak ada kat rumah. Oh, agaknya dia pergi klinik tak? Mak dah cari dia kat klinik. Kat bawah blok, kat kawasan Mel. Semua tak ada lah, Mel. Tak apalah. Nanti Mel call dia, okey? Telefon dia tak bawa kat rumah, Mel. Oh. Tak apa, Mak. Mel balik sekarang, Ayolah. Faizal nak kena balik lah. Kenapa, Mel? Hari hilang. Hilang? Ya. My mother-in-law dengan Ira cari dia tak jumpa. Sorry, Zal. I have to be home, right? Mel, I ikut you tak? Mana tahu I boleh tolong apa-apa ke? Ya, okey. Jom. Mak, Ari dah balik? Belum lagi. Ini yang Mak risau ni. Kenapa, Mak? Ada, tadi bila Mak balik, rumah semua berserak. Barang-barang kat belakang tu bertabur kat lantai. Tapi tadi bila Mel tinggalkan dia, dia terbaring aja kat katil. Jadi Mel rasa dia tak larat tahu nak pergi mana-mana. Faizal, you callkan Ipin boleh? Mel, kita call polis nak? Buat apa? Yelah, mungkin ada orang pecah masuk. Takkanlah ada orang pecah masuk. Kenapa tak? Rumah berserak tau. Wallet Arif pun tak ada. Kalau betul ada orang pecah masuk, takkanlah dia ambil wallet Ari je, Mak. Barang lain dia tak ambil. Papa okey tak, Ma? Mama rasa Papa okey. Ira jangan risau, okey? Mel, I dah call Ipin banyak kali, dia tak angkat dah. Ramainya orang. Ada makan-makan ke? Mana-mana ni? Papa! Wah, suka Papa dah balik. Apa salah you tak bagi tahu I yang you pergi hospital dengan Ipin? Actually, I tak nak pergi. Tapi Ipin paksa sebab badan I dah panas dah. Nasib baik I pergi sana sebab doktor cakap temperature I dah 40 degrees. 40 degrees tingginya. Habis you tak call I. You kan ada meeting dengan Mr. Yang. I tak nak you risau sebab tu I tak nak call. I pun tak tahu benda ni menjadi kecoh macam ni. Habis, you ingat bila Ira dengan Mak call I, cakap you dah hilang, I tak menggelabah, I tak risau. Sorry, okay. I tak terfikir pasal tu semua. Si Ipin ni pun satu. Bukan nak update. Orang call tak jawab. Jangan salahkan Ipin, okay? Dia tak salah. I cakap dengan dia jangan beritahu sesiapa. Dia tadi dia jaga I. Mungkin tu sebab dia tak perasan telefon dia bunyi. Bagus jugalah you pergi hospital. Demam you pun nampaknya dah reda. Dah reda dah. Tadi ke hospital tu kan.
doktor terus injek I. Dia nak cepat-cepat turunkan temperature I. Lepas tu kena tahan. Dia nak tengok I betul-betul okey. Baru dia bagi Ipin bawa I balik. Sebab tu lambat. Nasib baik you call Ipin. Kalau tak, I tak tahu apa jadi dengan you. Kalau temperature you terus meninggi, mungkin you pingsan ke apa ke dekat rumah seorang-seorang. I call Ipin sebab I dah nampak benda-benda merepek dah. Benda apa? Nampak ada orang dalam rumah. Ada orang kat dalam rumah ni? Siapa yang dia nampak Tak tahulah cik. Saya pun tak pasti. Tapi kata Syahri time tu, mata dia tengah kabur-kabur. Dia kata juga, dia nampak ada orang kat dalam rumah ni jalan lalu lalang. Kalau gitu betul lah. Ada orang pecah masuk. Tak juga cik. Bila saya sampai, pintu semua lock. Bila saya masuk, saya cek juga kat rumah ni. Sini semua dalam semua sini. Tapi tak ada orang. Cuma Syahri seorang di dalam rumah ni. Jadi yang nampak tu siapa? Mana aku tahu. Cuma apa? dia ada meracau lah cik. Lepas tu saya pegang dengan dahi. Oh, panas. Lepas tu saya terus bawa dia ke hospital. Demam panas boleh buat orang macam gitu ke? Boleh cik. Doktor kata dia ada halusinasi. Sampai ke hospital, doktor kasih injection. Tapi cik tak risau cik. Sekarang dah okey. Temperature dia pun dah turun. Tu sebab diorang kasih dia balik. Pin, kau rasa ini ada kena-mengena tak dengan benda yang dia jumpa kat bidadari semalam? Tak ada lah, tak ada kena-mengena lah. Pasal apa? Lepas temperature dia turun, dia okey apa? Kalau betul lah pasal benda tu, aku pun patut kena apa? Aku tak. Aku okey je. Benda apa tu Tak ada cik. Semalam Syahri dia jumpa patung ni balut dengan kain hijau kat dalam kubur. Patung? Mel.
Mak. Mak. Wah, kentang goreng telur Mak. Dah lama hari tak makan ni. Sedap, Mak. Mak, bila Mak sampai? Mak tak balik. Adik kan masih demam. Sebab tu Mak ambil keputusan tidur kat sini. Boleh jaga Ari, boleh jaga Ira. Ni senyum ni kenapa? Hari senyum pasal rasa lega lah, Mak. Lega pasal Hari tengok Mak dah okey. Kalau tak, kebelakangan ni Mak kan macam tak nak berbual sangat dengan Hari. Sebab Hari masih tolong kat bidadari tu. Ni terlanjur Ari dah cakap pasal bidadari ni kan Mak ada benda sikit lah nak cakap dengan Ari. Apa dia, Mak? Ari masih nak bantu kat bidadari tu Ari tengok semalam Ari demam sampai meracau tu. Sampai minta tolong Arifin datang tolong Ari. Sampai buat kita semua susah hati. Sampai Ari terbayang-bayang ada orang jalan-jalan kat dalam rumah ni. Ari tak terfikir ke? Ini semua mungkin sebab patung yang Ari jumpa kat dalam kubur tu. Siapa bagi tu Mak pasal patung tu? Arifin dengan Faizal ni. Ari, Mak ni sebenarnya tak nak cakap tau. Tapi hati Mak tak tenteram tau Ari. Ari tak fikir ke keselamatan Ari, keselamatan family Ari? Mak, semalam tu Ari nampak orang ke apa tu semua pasal demam Ari tinggi. Bukan pasal patung tu semua. Okeylah. Ya, okey. Semalam Ari demam. Tapi Ari, kalau lain kali Ari jumpa benda yang lebih bahaya, macam mana? Benda tu pula ikut Ari balik. Mak takut apa-apa terjadi pada Ira, pada Mel. Ari tak fikir ke tu semua? Fikirlah Ari. Masih demam lagi ke? Ira dengan Mak tengah makan tu kat luar. You tak join? Saya tak lapar. You okay? Ada benda yang tak kena Hey. Apa yang tak kena ni? You rasa dengan apa yang I buat kat bidadari tu kan, mendatangkan bahaya pada you dengan Ira tak? Maksud you? Yelah, Mak cakap yang I ni tak jaga keselamatan keluarga I. Sebab you tolong gali kubur dekat bidadari? Macam patung hijau tu. Mak cakap I ni tak takut ke? Kalau I terbawa balik benda-benda yang tak baik. Lepas tu nanti tak pasal-pasal you dengan Ira yang kena. Bila I dengar you cerita tentang apa you jumpa dekat dalam kubur, ular, mayat dalam beg hitam, lepas tu patung, bidiklah kalau I cakap I tak risau. Tapi ni semua lumrah kerja ni, Mel. Sebenarnya tak ada apa-apa pun yang perlu kita takutkan.
I bukan takut, Ari. I just tak nak apa-apa jadi pada you. I tahu niat you baik. Tapi, sebaik-baik niat kita pun, ada benda di luar kawalan kita kan? Tu aja yang risaukan. Hai. Balik. Orang aja. Mana korang punya chip? Chip. Chip lah, kau punya bos. Syari. Paling slow lah. Syari tak datang kali. Dia tak sedap badan. Mali. Abang ni ingat tak yang sekali Syari tanya Abang Ali pasal patung hijau tu yang dia jumpa dalam gali kubur. Lepas dia jumpa patung tu, besok dia demam panas Abang Ali. Jadi kau percayalah dia demam tu pasal dia jumpa patung tu. Taklah Abang Li. Dia demam sampai meracau tau Li. Sampai nampak bayang-bayang orang kat rumah. Kalau dia demam, aku pun patut demam juga apa Zal? Kau sering nampak ke? Aku lagi teruk Zal. Aku ambil tu patung, aku belik-belik, aku godeh-godeh, aku nak buka kain hijau tu sampai aku nak tengok apa kat dalam. Ada isi ke tidak patung tu? Kalau betul-betul lah nak sakit, aku patut first yang sakit dulu apa? Baru dia. Yelah. Tapi doktor kata kan, dia sakit pasal viral infection. Dia dah okey kan? Kau pun okey? Kalau korang okey, okeylah. Aku cuma tak nak apa-apa jadi dengan korang aja. Abang Ali, sebelum ni Abang Ali ada nampak tak benda-benda macam ni kat sini? Macam-macam lah aku dah nampak. Manusia ni tak pernah lepas dari kesilapan. Diorang sanggup buat macam-macam kalau diorang percaya dengan benda-benda yang syirik. Ada sekali tu, Abang Li tengah gali kubur yang tak ada waris. Macam biasalah, gali sampai nampak tengkorak. Abang Li terus tunduk nak keluarkan tengkorak tu. Tapi bila Abang Li cuba nak angkat, jadi Abang Li rasa sakit. Abang Li cek, jari tu berdarah. Macam mana boleh berdarah? Abang Li pun tak tahu. Tapi Abang Li rasa tengkorak tu macam tajam. Tajam. Tengkorak tu tajam pasal pecah ke? Tu yang Abang Li tak pasti. Jadi Abang Li pelan-pelan keluarkan tengkorak tu. Lepas tu Abang Li cek betul-betul. Itu yang Abang Li nampak. Nampak apa bang? Dekat daerah pipi tengkorak tu ada jarum emas. Jarum tu halus sekali. Jarum tu melekat kat tengkorak tu. Melekat kat tengkorak. Jarum-jarum tu apa Abang Ali? Susuk. Susuk? Susuk lah, susuk. Kau tak pernah dengar susuk? Susuk lah macam kita pergi rambi orang yang punya lapuk. Yang dia kata, cucuk tang sini, cucuk tang sini, cucuk tang sini. Macam ni Zal. Dia jarum tau. Lepas tu punya dukun ke mana bomoh nanti jampi-jampi mentera-mentera kasih orang kat pakai susuk tu. Orang yang pakai susuk tu pula percaya bila orang tengok dia, dia seri muka. Nampak cantik je. Lawa je, manis je, awet muda je. Orang-orang yang amalkan susuk ni, orang tak sedar. Dan susuk tu akan melekat kat rangka kita sampai bila-bila. Kalau kita gali kubur Abang Ali, lepas tu kita terjumpa lah susuk ni, nak buat apa Abang Ali? Biasa kalau Abang Li jumpa, Abang Li pulangkan pada waris lah. Tapi ada waris yang tak nak ambil. Kau segan lah kan. Arwahnya amalkan benda yang bukan-bukan. Tak faham lah orang pakai susuk ni semua. Tak apalah. Kita buat ni semua jadi pedoman hidup kita. Kita doa semoga kita dijauhkan dengan benda-benda yang mengarut semua ni. Best kan kita dapat makan sama-sama macam gini? Apa? Kenapa kita tak makan macam gini selalu?
Sorry. Okay. Siapa datang malam-malam hari ni? Hari pergi cak. Abang Lee. Buat apa kat sini? Ada Abang Lee dengar Abang kata kau tak sihat. Jaga Abang Lee tengoklah. Kalau kau dah okey ke. Saya dah okey dah, alhamdulillah. Atuk ni. Ira, masih ingat dengan Atuk? Pastilah. Ira tengah buat apa tadi? Tengah makan. Kita tengah makan ni. Bali, masuk lah. Boleh makan kita sekali. Betul ke? Dengan family ni. Apalah, susah aja. Tak ada susah apa-apa lah, Bali. Dah sangat kat sini. Mai, masuk. Di, maaf, Abang Lee sebenarnya ada hal kat rumah. Abang Lee lupa. Maaf. Kepercayaan, ia sesuatu yang amat penting dalam kehidupan kita. Kita semua percaya yang pilihan kita adalah pilihan yang terbaik pada masa itu. Tapi kadang-kala pilihan kita di masa lalu tu boleh kembali untuk menghantui kita, terutama sekali bila kita cuba merahsiakannya. Mungkin kita dapat menyembunyikannya dan bawa rahsia itu ke kubur kita. Tapi sekarang ini, tiada rahsia yang akan terus terkubur. Sebab bila tiba masanya, kubur juga boleh digali semula.